Malaysia. Akibat kaki palsu yang rosak sejak 6 tahun lalu, seorang warga emas Zulkifli Abdul Rahman, 78 tahun, di kampung Sungai Rabi Temeloh terpaksa menahan sakit setiap kali berjalan. Malah akibat tusukan skru daripada kaki palsu yang sudah uzur itu menyebabkan kaki warga emas yang masih bujang itu luka dan berkudis. Dia yang mengharapkan bantuan bulanan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM RM350 sebulan hanya mampu membaiki kaki palsu berkenaan menggunakan barangan terbuang. Akibat kesempitan hidup yang dialaminya itu, Zulkifli terpaksa menggunakan tiub tayar motosikal untuk digam di bahagian tapak kaki yang telah patah selain menggunakan tali pinggang terbuang dan pembalut luka bagi mengikat kaki palsu di peha. Harapan saya terhadap orang nak menyumbangkan kaki palsu pada saya, saya sangat bersyukur lah. Dapat saya berjalan sempurna kan, nak pergi ke klinik ke mana, hospital ke. Sebab dia, kerosakan dia kaki belah bawah ni dah patah, lepas tu dalam ni dah sesuai lagi, dia dah longgar. Tahu bandage pun tak boleh jadi ke dia. Sakit. Dalam padi itu menceritakan keadaannya, beliau berkata kaki kanannya itu terpaksa dipotong selepas berkudis dan akibat komplikasi daripada penyakit kencing manis. Buat masa ini, dia hanya mengharapkan bantuan anak saudaranya iaitu Nusyurah Muhammad Noor Azlan, 21 tahun, menguruskan kehidupan sehariannya. Simpati atas nasib pakcinya itu, dia terpaksa menolak tawaran kerja di Kuantan semata-mata ingin membantu menjaga dan menguruskan kehidupan pakcinya. 2000 lepas mak meninggal, dia dah yang jaga. Nenek meninggal 2009 tu, dia yang jaga kita orang sampai sekarang. Kita orang 6 orang adik-beradik. Dapat tawaran kerja kat Kuantan, buat masa inilah lepas habis belajar kan, kena tolak lah sebabnya sekarang dia sendiri pun cakap dia tak boleh dan nak ni kan, kita lah yang kena jaga dia. Bagi sesiapa yang ingin menghulurkan bantuan, boleh menghubungi talian 013-8706-787 atau menghulurkan sumbangan ke dalam akaun Maybank Zulkifli Abdul Rahman iaitu 1560-5737-0358. Laporan Muhammad Hazwan Azman bersama juru kamera Kiru Niwan Bahudin untuk Selamat Pagi Malaysia.